Jom kita singkap kembali sejarah tentang orang asli. Kampung orang asli Sungai Mai, seorang Tok Batin bernama Hu Bin Lambat telah disembelih oleh komunis kerana beliau memberi kerjasama kepada pihak kerajaan. Selepas itu, orang asli telah bertindak balas dengan perkara yang sama terhadap komunis, maka kerana sering diganggu oleh pihak komunis. Orang asli Jahut telah dipindahkan ke seberang Pahang ke suatu tempat yang bernama Burau, namun ada juga keluarga yang tidak mahu berpindah. Kejadian itu dikatakan berlaku pada tahun 1948. Hubungan orang asli dengan China semasa zaman darurat. Pada 13 Julai 1949, segerombolan 20 orang komunis menyerbu Kampung Krikal, Kampar Perak. Mereka membunuh dua orang wanita orang asli dan mencederakan seorang lelaki, seorang wanita dan seorang kanak-kanak. Kejadian itu menimbulkan kemarahan kepada orang asli. Mereka bertindak menyerang kampung Cina yang berdekatan iaitu di Bukit Pekan. Seramai 14 orang Cina dibunuh oleh orang asli. Why do I-